Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam ya. Menunggu waktu malam eh. Ini dah malam ni lah pak. Malam lah eh. Satu dekat Kampung Pandan. Malam ni dia pakai ilmu ni. Don't tutup. Hello malam. Bosku dah buat apa ni? Live apa ni? Video Facebook lah. Tak ada ni recording ke? Recording. Kita macam kita sembang panjang-panjang. Kita macam kita sembang-sembang santai lah kan. Sama Abang Migi, Bendy, parking dekat Toruta. Pak Lori ni okay, sini. Pak Lori lagi dah jalan. Santai dulu lagi. Sekarang time tak apa-apa ngam lagi. Baru berapa Abang Migi? 8? Ya, 9 minit. Kurang dalam 1 jam lagi. Ataupun setengah jam lagi lah boleh gerak lah. Di Lok Yu Tol. Lok Yu Tol. Masuk jalan Kampung Pandan. Turun Kampung Pandan pilih jalan Rut Bandar malam ni eh. Kita buat hal dekat Rut Bandar. Tapi malam Pak lori dah penuh parking. Di malam-malam minggu ni arah-arah jalan KL tak berapa sibuk lah. So, okay lah. Tapi malam ni ya, meriah oh, pula motor lah. Meriah oh. Lantak hot je lah. Sebagai jiwa motor juga kan. Tiba-tiba lagi lah kena kerja. Biasa right. Itu biasa. Macam perasaan-perasaan tu macam mana? Itu biasa. Hot tak? Tak ada. Tak ada hot. Tak ada hot. Sebab tapi biasa-biasa. Biasa-biasa. Yelah. Boleh buat. Kerja-kerja kan? Kerja is kerja kan? Hobi is hobi kan? Abang Mizi? Ya, satu patah dua kata. Satu patah dua kata bang. Apa okay. Nak dikata? Kata je lah pasal pasal. Abang Mizi ni dia pemalu. Malu sikit kan? Dia bukan pemalu. Macam ni lagi. Ya, ni lah. Real life Rakers channel eh. Santai-santai ni. Bila santai-santai macam ni, isap aku jadi buat lah. Kenapa eh? Bila lori ni, tak isap apa lah. Oh. Ada Ali. Oh, cantik ah lampu dia. Lampu kelip-kelip.